Pam, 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 pam. Mà tao vậy mà. Thay dần dù bây đá bố. Bây đi đi nhầm rồi. Nhầm rồi. Có phải một cái hộp kill. Nó xí đi thế này, không kẹp phía này tí. Ừ, quá kẹp lắm, thấy cửa đi. Ok. Mas bro doang nih. Tak, bodoh yang kecam bodoh. Pantat yang ni. Aduh dia. Dekat Singapura semua tu. Tak. Set lah. Set the bomb now. Yes. Itu dia. Pergi je dia tu mah. Eh, eh, si gol. Dia apa? Dulu, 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 dulu! Mission accomplished. Kamu duduk eh. Akil pun tak ada. Aku tak tahu. Bodoh siapa ya. Kenapa? Kenapa aku bodoh siapa ke? Eh, dekat selebih dah, selebih dah, selebih dah. Selebih dah. Tengok, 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 selebih dah. Gih, gih, gih. Gih, gih. Lebih dah tu mid. Jaki, jaki, jaki. Jalan A dengan meeting eh. Otak kau lebih dah tadi, Syal. Mana ada. Sama mati dah. Ya. Jalan A dengan meeting. Sekir, sekir, sekir. Ken ni makan makan tu. Ha. Ya, pergi aku jadi tak. Dua dalam, dua dalam lagi. Dua lagi, dua lagi. Alah, dekat koko. Dia so L lagi. L, L, L. Alah. Mission failed. Cakap dia mah. Tahu lah dia banyak ke depan. Set lah. Alah dekat ni. Didi, didi. T-back, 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 t-back. Ada eh. Oh, bottom. Ini juga top dia. Alah, ni tak. Entah lah. Ni apa bos?
So mungkin ke mana nak pergi tu. Yalah. Bah lah. Bullseye. Excellent. Ah, letak A. Letak A. Alah. Jangan aku tahu lah, enggak tank. Mantap. Ada, Zek. Bertalik, Zek. Ya, ada. Mana ni? Kena pedi ke babi ni? Ada. Yang ada. Betul. Ada. Bertalik, Zek. Mission accomplished. Gas tak? Tak ada. Dekat tanah bos. Pisal. Memanglah bu, dua-dua makin benda tu je kan. Fire power tu ada. Macam tu memang jimat betul lah ke. Macam barang gua rasa macam gua. Macam ni. Kick lah. Kick kaki rompak lah. Jangan tak nak ni lah. Bantu lah. Pilih baik tu. Dah. Tak. Bodoh je. Kan dia keluar bodoh. Alah. Stuck babi. Bodoh lah Husin. Mana Husin? Saya aku kick lah. Husin di sana eh. Banggang ke apa? Mission failed. Okay, Husin ni. Bodoh keluar lah Ucin ni pun. Ah, tak bodoh dia ni. Kat batu. Dalam ni. Mana? Dah. Ya aku set. Dah bodoh kimi. Dah pula. Dah. Alah, elah. Tak ada bodoh. Nice. Ada meeting je. Sedih siap lah tengok nombor ni. Mission accomplished. Nice. Fire in the hole. Fire in the hole. Alah. Aduh. Wih, menipu lah dia ni. Otak ke? Jalak kan?
Timer aku apa Jal? Wah. Timer aku apa babi? Alah. Dahlah, buka sound. Dah tak kelakar bodoh ni. Baru otak kau. Aku tak letak sound pun jadi. Bodoh aku banyak gas. Tunggu jauh aku set. Meeting kan saya tak ada. Tak ada. Tak ada. Tentu bila. Mati kan. Dah ramai bodoh kimi. Sana. Mission accomplished. Hala, Umiho dekat dalam eh, dalam eh. Eh belakang A2, belakang A2. Tengah kill dia tak ada. Eh, laju pun. Set lah, eh budak ni. Apa dia set? Set lah, eh bodohnya. Dia bingung set ni. Belagi main, belagi main, belagi main. Kiri kau, kiri kau. Okay, datang, datang. Jauh lagi bodoh. Kena dua. Tunggu je attack. Tunggu. Tarif lagi, tarif lagi. Okay, last kat DD ni. Duk attack, duk. Lepas. Lepas. Okay. Mission accomplished. Mak lah. Babi lah. Mak saya long gas banyak-banyak. Dia masuk ni. Kau beli smoke ni, wuduh saya tak nampak. Nampak. Gila lagi ni. Dah datang wuduh. Bla bla bla. Did it? Top dah tu, top dah tu. Mana boy? Mati dah. Oh. Bodoh siapa. Top dia. Kak, kak, kak. Kak. Pokok ke sini.
lah, lah. Gomiho ni sudah pada gila bagi sir. Tak dedik ni. Kimak lah klaim aku apa sial. Klaim aku delay tu. Ha? Delay? Tak lah. Bawang cam dulu. Jaga, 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 jaga. Masuk lagi. Alah. Kok, mat, tengok lah. Satu lagi, satu lagi. Satu lagi. Satu lagi makan, makan, makan. Nero, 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 Nero. Dah, dah. Didi, didi, didi. Kakak ni, kakak aku pun. Haa. Panggil. Panggil. Tai, kill ke apa-apa. Eh, hey, Zek, dekat ni. Elback, elback. Jangan tak main. Kakak, kakak. Apa? Amor. Ye, yeah, tolong eh. Eh, eh. Eh, eh. Tak tie. Eh, kiri kau, kiri kau. Depan, depan, depan eh. Dah lah eh, dah. Satu, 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 dek. Dek, belakang dek. Ada, ada. Reban, reban. Duduk kat situ. Sniper tau. Ha. Dah lah eh, dah lah eh, dah lah eh. Ada tak? Ada spam lah. Masuk dalam. Spam lah. Mission accomplished. Lu bro. Ni tu bagi dia. Ada. Ada. Ada bro Kimi. Stop dia. Bancat dah aku keluar tu. Ya stop. Stop. Double kill. Ultra kill. Pukul. Masuk kiri masuk. Pukul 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 kata. Stop stop stop. Tunggu ya. Tunggu ya. Gua duduk dalam bawah tu. Tak naik, tak naik, tak naik. Haa, top lah. Pedih je lah. Mission accomplished. Ada ke? Menipu dia ni, sibai. Kokong kan top. Kokong satu, top satu. Top dia, lu gila. Jangan sih. Kokong, kokong. Eh, mana ke? Mana ke? Ha.
baik bos. Ni yang blok tu. Bodoh aku lah, bodoh aku pucat lepil dah kejap. Malah lah, malah lah. Pula apa ramai bodoh kau tu? Ya, yeah, push. Mana? Mana kill? Kuku dulu, kuku dulu, kuku dulu, kuku dulu. Kuku dengan L. Ok, kuku dulu. Rumah, rumah. Stop dia. Dah. Stop dia down. Makan dulu, makan dulu, makan dulu. Belah ni. Ada ke? Ya. Fuck this man. Mission accomplished. Gas ramai banyak bodoh, making. Ramai babi. Free tak? Kuku eh tengah tunggu. Alah! Beda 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 beda. Pogam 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 tank. Hey, hey, pogam. Alah. Kau tu. Eh. A bomb has been planted. Chém mày đâu, chém mày. Alo. Chém, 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 chém. Chém đùi. Chém cái này rồi bộ. Bà bị ada helmet xe gua. Eh là đi, tao mày nhau. Ờ, rồi. Eh, mati ya? Mission accomplished. Ah, dekat tank, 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 tank. Kill. Tank, tank, tank. Tank dua kimi. Pogam, pogam. Nipu bagi diorang ni. Otak kau. Mission failed. Ada satu kill. Makan hujung, makan hujung. Ya. Lah, lah, lah. Eh, Didi, Didi dengan L. L back ni.
Gigi, gigi. Ya, ¿qué más? ¿Qué más? Hola, Skiki. Top eh? Top dia market. Nice. Atop dia. Kokok. Belah dah kill dia tak ada dia claim aku. L. Kokok eh. Kak kak kak. Double kill. Wah, bak pun dia. Perlu tak makan. Nampak? Tak, aku kena duduk tempat ni lah. Cepat apa tu? Okay, dalam L. Dalam L. Dia keluar? Ada dia, ada dia. Alah. Hilang. Ya, dadah. Rush buat apa? Yuki sudah keluar. Menipu. Sakit tu. Ah, ada busi lah babi ya. Eh, Nero. Jadi kat Nero tank lah Koko. Dulu. Bibi. Seko ni dulu. Dulu again. Seko tak. Dia patah balik. Defuse lah, tak ada. Masuk 3. Defuse lah. Alah, pedih babi. Selesai, gumi hole dekat babi. Mission failed. Gumi hole. Gua melapun gil babi. Bom. Lag bodoh mantan dia. Bapak dia masuk. Dua ikut top. Dua top. Top kita ke top dia? Top dia. Biar je lah. Duduk kalau dia diam. Aku tengok kau ni, duduk lah. Takde, duduk lah.
top lagi. Bang, Zek. Duduk lagi, Mi. Okay, satu datang ni. Satu rokok je, eh. Duduk, duduk. Duduk, eh. Aku kira, okay, aku kira. Okay. Duduk, eh. Okay. Tak, tak, tak. Okay, dah datang. Dia slow, dia slow, slow. Lagi Didi, Didi. Mid, dia lalu mid. Mid, Mi. Masuk L. Mid, mid. Ada tank, ada tank tadi. Tank ada, Zek. Belakang kau tu, eh? Okay, L, L, L! Eh, belakang, belakang, belakang! Eh, tak ada gimmick, di, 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 di. Weh, jangan lag, tengok bodoh. Nipu tu. Camp lah. Camp lah, jadah, jadah. Diorang camp bodoh. Bol, sniper tu camp kan? Oh, set lah. Gila, TV dia. Koko lah tu. L2, L2. Weh, dah satu lah, Husay. Alah. Ah, mesti dia tak sang. Headshot. Ah, di, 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 sial lah. Long set beli apa? Lah, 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 aku jaga pintu. Jaga, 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 jaga. Dua, dua. Dua eh. Lah ini dia lantar lah. Mati. Bodoh lah. Pantat lah nama pun tak ada. Alah. Zek ada bawah satu kita. Pantat. Sial lah. Nak set tu. Gibi, gibi lah. Gibi. L, L, L. L, L, L. Goku, Goku, dulu, Goku, dulu. Make it, make it. Tunggu, tunggu. Elak, elak. L, L. Lek, lek. Ini lebar, lek. Dalam L dengan T. Okay. Dua lagi A, dua lagi A. Ah, kau pergi, kau pergi apa? Kau pergi, kau pergi, kau pergi. Kau pergi datang. Kata. Kau dengan dalam L. Kau pergi datang. Okay, dia dapat A. Baik lah. Duduk je lah. Dalam L, dalam L. Duduk je lah. Okay, dekat mid, dekat mid, dekat mid. Duduk, pergi, pergi. Ah, dekat mid, yang sedidi. Ni budak ayam apa? Rifle eh. Okay, dia, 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 tanda, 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 tanda. Spam, spam. Baik. Kontan. Ini kontan.